Hayati Pengorbanan, Aidil Adha ini, TV2 membawakan pilihan rancangan-rancangan istimewa. Saksikan Panggilan Haji, Jumaat 31 Julai, 9.30 malam. Sebenarnya, Abang dengan Rita dapat surat panggilan haji. Macam mana diorang boleh tercalon saya tak? Kalau Abang kahwin 4 sekalipun, kalau Tuhan tu kata tak ada rezeki, tak ada tau. Husin ke apa? Husin suka sangat pergi kursus haji tu. Ustaz Riz tu, bila dia bagi ceramah, memang masuk dalam hati Husin. Dia ajar jangan takbur, jangan riak. Hayati Pengorbanan, salam Aidil Adha daripada TV2. Hayati Pengorbanan, Aidil Adha ini, TV2 membawakan pilihan rancangan-rancangan istimewa. Saksikan Panggilan Haji, Jumaat 31 Julai, 9.30 malam. Sebenarnya, Abang dengan Rita dapat surat panggilan haji. Macam mana diorang boleh tercalon saya tak? Kalau Abang kahwin 4 sekalipun, kalau Tuhan tu kata tak ada rezeki, tak ada tau. Husin ke apa? Husin suka sangat pergi kursus haji tu. Ustaz Riz tu, bila dia bagi ceramah, memang masuk dalam hati Husin. Dia ajar jangan takbur, jangan riak, macam-macam lagi. Hayati Pengorbanan, salam Aidil Adha daripada TV2.